Filem arahan dari pengarah baru Amir Rizwan ni sepatutnya keluar di wayang tahun lepas, Mac 2020, tapi tersebab biasalah COVID-19, dia keluar pada wayang juga pada tahun lepas juga, bulan Ogos. Itu pun tak sempat korang tengok sebab busy, sibuk. Jadi tahun ni bila dia keluar pada aplikasi streaming Disney Plus, Hotstar dan Netflix, baru aku sempat nak tengok. Sinopsis pendek cerita ni adalah mengisahkan tentang 3 anak beranak, iaitu Mak, Along, anak perempuan Mak, dan Angah, anak lelaki Mak, yang tinggal di dalam hutan. Kehidupan mereka menjadi tidak tenang selepas seorang budak perempuan yang pelik, aneh datang ke rumah mereka. Lepas tu hidup cerita bermula lepas tu lah. Pada pandangan aku, cerita ni best. Aku suka visual dia, macam dia gambarkan kampung, rumah dia, hutan dan suasana dia kan. Mana kampung macam pedalaman dia. Aku suka dia buatkan kita rasa seram waktu rumah kita naik tanpa buat atau tanpa adegan terkejut. Tak mengejut. Aku suka macam mana dia buat rusa gantung. Dan semua pelakon yang cerita ni baik, real, macam tak ada tu yang kayu. Ada sikit lah, tapi tu kita takkan perasan lah. Aku suka suasana, tone colour dia, macam mana colour dia ni memang nampak macam old school lah, macam lama kan. Pedalaman tak tahu, tapi aku suka lah, aku suka. Dan yang best, penamat walaupun dah ending, dia buat cerita tu dah habis, dia buatkan penonton macam tu je, tapi kenapa dia buatkan kita tanya macam, lepas tu yang ni apa jadi kat dia ni kan, macam mana boleh jadi sini. Dia buatkan kita tertanya-tanya dalam cerita ending dan tamat filem cerita ni best. Dan cerita ni dia dihantar sebagai pernyataan sebagai calon lah dekat 93rd Academy Award 2021 untuk Best International Feature Film, tapi tak layak masuk main ni. Ini susah sebab yelah, calon-calon dia memang power lah, memang kuat. Dan filem yang menang anugerah tu pun Another Round, cerita tu pun baik kak, memang padu lah, memang bagus lah dia menang, semua sesuai lah dia menang. Pengarah filem tersohor, antara filem pengarah yang aku respect, Edgar Wright yang buat cerita Shaun of the Dead, Baby Driver, dan antara filem kegemaran aku, Scott Pilgrim vs. The World. Dipuji cerita ni dekat Twitter. Jarang Edgar Wright nak puji orang. Cerita filem ni adalah filem kedua terbitan Kuman Pictures, produksi filem seram di Malaysia ataupun thriller. Asalnya dia orang buat cerita filem seram je rasanya, ataupun thriller, salah aku. Dan filem ni adalah filem feature pertama arahan Amir Rizwan ni. Ini filem first dia buat. Dia ada, sebelum ni dia pernah buat satu filem pendek bertajuk RM10. Ada kat YouTube, boleh search je RM10. Dan Amir Rizwan ni sebelum ni dia banyak bahagian teknikal dia, bukan teknikal, editing saja. Dia buat visual effect untuk Wan Tu Jaga. Rasanya dia ada terlibat dengan cerita motif. Tu lah rasanya. Dan filem ni juga akan ditayangkan di luar negara. Sebelum ni ada, tapi baru ni tak salah aku pernah baca, dia akan ditayangkan di Amerika Utara. Filem Movement beli hak untuk tayangkan dia. Overall IMDb bagi 6.1/10. Okay, not bad. Dan secara peribadi aku bagi 7.3 cerita ni. Okay, best, boleh layan. Tapi aku tak rasa cerita ni sesuai untuk budak-budak. Dan cerita ni terlalu berat lah untuk diorang faham. Dah ada beberapa babak yang aku rasa tak payahlah bagi budak-budak tengok. Jadi itu saja untuk review filem kali ini. Jumpa lagi akan datang. Like, time, subscribe.